Tahukah anda Malaysia antara negara yang mempunyai kekerapan ribut petir yang tertinggi di dunia? Pernah tak korang rasa gentar apabila kilat menyambar ketika anda tengah menggunakan komputer ataupun bekalan elektrik tiba-tiba terputus? Dan anda belum lagi save kerja-kerja anda di dalam komputer. Kalau pernah, inilah gadget yang sesuai untuk anda, Biar saya tunjukkan. Jom. Apa khabar semua? Jason Smashpop di sini, kawan borak gadget anda, Gadget yang saya katakan tadi adalah Easy UPS daripada APC Electric. Dan model yang ada dengan saya ni adalah BVX 700. Easy UPS ini bersaiz kecil dan sangat sesuai untuk diletakkan di dalam bilik ataupun mana-mana sahaja di dalam rumah. Disebabkan bentuk dia yang bersegi empat dan langsing, kita boleh letakkan benda ni di belakang meja, di sebelah rak buku ataupun bersebelahan dengan peranti elektronik anda. Di bahagian depan pula ada lampu LED untuk status bateri supaya kita tahu sama ada bekalan elektrik masih tersedia dan berfungsi atau tidak. Ada juga port USB Type A di bahagian depan yang senang dicapai supaya kita boleh caskan smartphone ataupun tablet kita orang. Untuk penggunaan BVX 700 ini, kita cuma perlu cocokkan peranti yang penting ke soket di belakang. Nampak di bahagian belakang ni ada dua soket 3 pin untuk kegunaan saya, Satu soket ini adalah untuk komputer dan satu lagi untuk modem ataupun router saya. Dengan ini saya boleh pastikan ketika bekalan elektrik terputus, saya ada masa untuk savekan kerja-kerja saya. Yang penting internet masih boleh jalan, sebab ada bekalan elektrik yang tersimpan dalam Easy UPS ini. Tahukah anda yang Easy UPS ini juga boleh menstabilkan arus elektrik, supaya tenaga yang disalurkan ke gadget kita adalah sentiasa kekal pada kuasa yang ditetapkan. Ada iPhone ataupun Android, kita juga boleh caskan phone kita pada masa yang sama ketika kita tengah buat kerja di komputer dan sebagainya. Ataupun jika kita nak mendengar muzik menggunakan speaker, kita juga boleh cocokkan dan kuasakan speaker tersebut menggunakan USB Type A yang ada di bahagian depan. Itulah dia gadget yang boleh melindungi peranti-peranti kita daripada disambar petir dan membekalkan kuasa elektrik pada masa-masa yang genting ataupun masa bekalan elektrik terputus. Jenama APC Electric ini sudah pun ada di industri ini bertahun-tahun, dan juga dipercayai oleh banyak syarikat-syarikat besar dan juga pihak-pihak yang ketahui tentang teknologi UPS ini. Harga dia berapa? Harga untuk BVX 700 ini cuma lebih kurang RM190 sahaja. Dengan ini, ia boleh memastikan benda-benda kesayangan kita orang akan sentiasa selamat dan juga dilindungi. So, untuk maklumat lanjut, klik ke pautan di bawah video ini untuk ke laman web APC Electric, Shopee ataupun Lazada diorang. Itu saja borak-borak gadget kali ini, Jika anda nak tahu tentang banyak gadget lagi yang ada di Malaysia ni, sila langgan ke channel ini, tekan butang loceng, sharekan video ni kepada kawan-kawan anda dan ikuti saya di Instagram dan juga di TikTok @smashpop. Jumpa anda di video seterusnya. Yo.